Oi, ni kena rasuk. Kena rasuk dengan setan. Setan gondol. Setan Piramli. Oi, asyik yang terlampau. Daripada geng-geng orang tua. Oh, ni ni kena rasuk dengan roh Piramli. Yang ni Syamsuddin. Wei, janganlah mari go. Babi. Makin tos, makin jadi gini. Nampaknya kisah Sudin tumbang. Tapi tak KO. Oh, ni gaya, gaya mana ni? Gaya Jepun. Tomoy. Tomoy Pahang tu. Oh, ni Tomoy Kedah. Oh, ni masih kira main pula.